Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya akan tunjukkan bagaimana untuk buat installation Orcad 10.5. Jadi sebelum ni saya dah tunjukkan macam mana kita buat sharing document between physical computer dan juga Windows 7 di dalam VMware. Jadi sekarang ni kita akan installkan Orcad tersebut. Just double click dekat Orcad 10.5 ni. Pada Orcad, pergi kepada this one. Ok, pergi cari setup. Klik pada setup, klik yes. So, Orcad akan jalan lah. Yes, start, next, install ni. Klik ok, next, klik ok. Saya akan buat ni. Test lah. Next, yes, klik next. So kita buat pilihan apa yang kita nak. Ambil ni, ambil yang ni. Spice LED. Layout class yang kita akan pakai. Dan kita pergi next. So dia akan create dalam directory ni. Klik no. Next, dia akan letakkan Orcad 10.5 ni dalam accessories. Next. Okay, sekarang Orcad akan install dalam Windows 7 di VMware ni. Okay, untuk ni solution ni klik no. Ni bersama no. Okay, dan start kemudian kita betulkan beberapa perkara di sini. Sini kita kena keluarkan yang ni, kita kena copy. Sekarang pergi kepada C drive ni. C ni ada Orcad, masukkan di bawah ni. Pastekan dia. So copy and replace. OK. Kemudian tengok ke sini. So, sekarang saya akan pergi ke sini. Kita akan tengok ok, yang pertama kita kena pergi dekat chapter 6 ni nanti, pergi properties. So pergi compatibility. Dan yang compatibility adalah Windows 7. Kita change setting for all users. Make sure that this is Windows 7. Lepas tu run this program as administrator. Klik ok. Sekarang sepatutnya klik apply, tapi dia dah ada siap, jadi saya klik ok saja. So kemudian apa yang kita buat lagi ialah pergi sini, pergi right hand click computer ni, pergi properties. Ni kita nak betulkan dia punya license advanced setting, environment variables. Lepas tu yang ni macam mana kita dapatkan yang ni? Yang ni sebenarnya kalau pada komputer fizikal tu kita akan nampak dia punya license ni lah. So you all just ambil license ni. Macam mana nak ambil license ni? Nanti copykan dia ni.
Okay, saya tunjukkan dalam saya punya dalam saya punya komputer fizikal ni. Okay. Ada readme ni. Okay, readme ni. So, license, nanti ambil license ni. Copy yang sini. Copy ni. Ctrl-C. Edit ni sini. So, paste kat sini. So, yang ni, you all just type sajalah. Kalau nak ambil, sebenarnya ambil daripada yang notepad yang saya tunjuk ni. Tapi, yang ni adalah pada komputer fizikal saya. Sedangkan yang kita akan buat ni adalah di dalam komputer, di dalam virtual machine saya. Jadi, virtual machine ni, Orcad, variable value dia Orcad, Orcad10.5, Cadopia.dat yang saya tunjukkan tadi di dalam ni. Dalam ni, sorry, bukan kat sini, dalam C, Orcad, Orcad10.5, Cadopia. Ni. So, yang ni pun sama juga. Kena Ctrl-C, klik OK. Edit. New. Ctrl-V. Ctrl-V. So, ambil sama yang macam ni. C, titik 2. Flash. Mesti sama. Okay. Okay, saya tunjukkan sekali macam mana bunyinya. Kita pergi kat sini. Kalau nak tengok. Orcad. So, nampak tak ni? C, Orcad_10.5, Cadopia. Okay, itu InsyaAllah okay. Klik OK. Tutuplah, kita dah buat semua. Klik OK. Dan kita, untuk dia ambil new features yang kita set up baru ni, jadi kita kena restart machine ni. Restart. Okey, berjaya So, kalau kita buat ni, dia memang masa sikit lah masa dia nak ni.